no. Actually, enough here. Run, enough here. Enough here. Hey, look, Papa. Papa, what are you doing? Larry, you're a cop. Awak akan tahu bahawa duit takkan boleh beli sebuah cinta. Duit boleh beli rumah, boleh beli emas, boleh beli kereta. Awak siapa? Awak bukan pilot tu? Awak bukan Farid? Awak bukan Amy? Tahu takut main-main lagi dengan anak orang.